Siapa yang cantik? Siapa yang manis? Pak Jemah lah. Tengok Pak Jemah macam laju je jalan kan. Kita sebab Pak Jemah ni hari ada date. Semalam Harimau Melayu menang. Oh iyalah, Harimau Melayu menang. Tahniahlah, tahniah. Hari ni datang ngapet lagi kan? Ada orang say any words. Tak nak cerita lah tu. Stand up lah. Kita nak cakap dengan dia tahniah ni. Nak ucap tahniah. Okay, 03. Ni telefon dah kereta tau. Hai, saya Gerdo Fahmi Ape. Iyalah betul lah. Korang tak percaya lagi ke? Sebelum dia main, kita kiss dulu. Oh, ini nak kiss. Aku tumbuk mungkin. Okay, tapi nak tahu status Khairul Fahmi Apek dengan Mak Jemah. Dengan Mak Jemah lah. Boleh tak Mak Jemah saya tanya macam tu? Adalah special sikit. You buat pipi air merah lah Apek. Ini lepas ni nak pergi mana Mak Jemah dengan Apek? Kita nak pergi ke Perak. Perak? Eye on Perak. Perak. Tak tahu. Okay, surprise sebenarnya. Malam kita pergi naik safari. Okay, Pek? Okay. Nampak Pek? Okay, jom. Tapi Pek, satu je I minta tolong kat you. Tolong jangan bagi tahu K Raja Gopal. Nanti saya sibuk nanti di telefon I. Nanti suruh hantar you balik. I tak suka dah macam semalam. Tengah baru nak satu suap dah suruh. Can you send the Pek back to me? Kan seronok tau. No comment. Okay, sebab itu coach kau tak boleh cakap apa. Biar aku yang tembak coach kau tu. Lepas tu kau tolong off telefon bila keluar dengan Mak Jemah, okay? Sebab I tak suka sampai salin telefon you. Dia ada apa-apa dengan you. OMG. Mak Jemah dah sebahagian daripada Harimau Melayu dah ni. Tahu dah. Mak Jemah bagian tarik dia. Mak Jemah, itu Mak Jemah ya. Bye you all. Bye Mak Jemah.